tidaklah buang sampah merata-rata. Ya, kesian dan selalu. Dan juga hendaklah tertib. Tertib dalam perjalanan kita menuju ke istana. Sebentar lagi 1.45 petang. Ya, bukanlah punya problem ya, bukanlah ya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas ikral yang mana tadi saya dengar ikral tak skill dan sayang kepada saya. Begitu juga yang mana adalah amanah saya untuk cari sayang banyak saya. Tak ada rakyat, tak ada rakyat. Raja dan rakyat berpisah tiada. Lagi satu, saya nak ingatkan semua. Saya ada permintaan, iaitu saya nak rakyat saya semua bersatu. Tak kira kaum, mesti bersatu. Bersatu kita kuat, bercerai kita runtuh. Itu saya saja saya nak cakap pada hari ini. Lagi sekali saya ucapkan terima kasih banyak-banyak pada rakyat tu. Saya tak akan lupa hari yang sejarah ini sampai bila-bila. Tak kini bertujuan untuk menunjukkan tak setia kepada Sultan. Berapa orang datang? 40 orang. Dari kampung mana? Dari kampung dalam Pelangi. Kampung dalam Pasir Pelangi Batu Pahat. Dengan pagu, lengan pagu. Semua. Sama dengan bas ya? Ah, bersama bas. Saya datang dengan satu rombongan, satu bas daripada Kuala Lumpur untuk mengikuti tahsil kepada Sultan. Itulah tujuan kami semua datang. Dan daripada Persatuan Anak-anak Melayu Johor. Ha. Dan kita duduk wilayah dan Kuala Lumpur. Selangor, sorry. Ha. Mila ye yao zhiqi Sultan, yiwei Sultan zhenle shi you zhaogu tamen de renmin. Ni ne? 你本身呢? 我本身就是没有看过首单来看一下吗? 第一次看 差不多有五班啊连中华公园有整千千多个人啊大概这样啊你的五班是什么
馆，有潮州、福建、广州。